Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama dengan saya lagi di dalam channel YouTube Dr. Hamimi. Terima kasih di atas sokongan anda. Bagi mereka yang belum subscribe lagi, bolehlah berbuat demikian. Jadi pada hari ini saya nak berkongsi satu lagi video klip yang menggunakan lahjah ataupun dialek UAE ataupun lahjah Emiratiah. Tanpa membuang masa, jom kita lihat video klip perbualan di antara dua wanita yang nak pergi ke Dubai Mall. خلنا نروح مول دبي اليوم. خلنا نروح مول دبي اليوم. خلنا نروح. Jom kita pergi mall. Mall ni markas tijari kalau dalam bahasa bakunya, tapi orang Emirat ni ataupun banyaklah negara Arab yang dah dia gunakan perkataan Inggeris ni, dia terus terjemahkan sahaja, tak perlu lagi guna perkataan markas tijari, terus dia ambil perkataan mall tu, mim waw lam. Khalna naruh, jom kita pergi mall Dubai al-yawm, hari ni. Jadi apa kawan dia cakap? Al-yawm ba'ad, tara ansairin. Al-yawm ba'ad, ba'ad ni bukan bermaksud ba'ada ataupun bukan membawa maksud selepas. Al-yawm ba'ad membawa maksud hari ni lagi, hari nak pergi lagi. Maknanya al-yawm aidan. Tara'am sa'irin. Tara'am, bukan ke semalam ataupun nampaknya semalam sa'irin rasa macam dah pergi. Ha, kan? Tara'am sa'irin rasanya semalam macam dah pergi. Aba ashtari li juti jadid hagil arz. Aba ashtari. Aba ni, aba ashtari, saya hendak beli. Uridu an ashtari. Saya nak beli li buat diri saya. Juti jadid. Juti yadid bermaksud kasut. Juti ni kasut. Yadid ni daripada perkataan jadid. Tapi lari banyak bunyi dia bila dah lahjah Emiratiah. Jadi yadid kasut baru. Hakkal urs. Okay, maksudnya untuk pergi ke majlis wali matul urs. Okay, untuk pergi ke majlis perkahwinan. Nak beli kasut baru. Mahassat lilil hiin. Mahasal tu belum, saya belum peroleh lagi, saya belum dapat lagi lain yang sesuai. Okay, al-hain, sekarang ni. Sekarang ni tak dapat, belum dapat lagi kasut yang sesuai untuk ke majlis perkahwinan itu. Mahasal lain, lain al-hain. Okay, tu eh, cantik ayat dia ni. Khalas, utlubi online. Khalas, kata, kalau macam tu, utlubi online, maknanya beli je lah ataupun order je lah dekat online. Khalas, utlubil online. Ma akdar asir al-yawm ba'd. Ma akdar, asir. Ma akdar, saya tak mampu. Asir, nak berjalan lah. Dia kata tak kuasa nak berjalan al-yawm ba'd. Saya dah tak kuasa lah nak pergi lagi hari ni. Macam tu lah. Ma akdar asir al-yawm ba'd. Yalah, ta'ari asyani. Allah ikhalij. Yalla ta'ali asyani. Dia kata asyani ni, kalau macam tu, alah, dia kata jomlah pergi. Dia kata yalla ta'ala, jomlah pergi dengan saya. Allah yukhallik. Asalnya Allah yukhallik, maksudnya semoga Allah memelihara kamu. Ha, tetapi kaf di situ yang menariknya, orang Imarat ni dia tukar kepada jim. Allah yukhallik. Ha, sepatutnya Allah yukhallik. Jadi Allah yukhallik. Ada bunyi jim kat situ eh. Yang ni pun saya baru dapat sebenarnya daripada perbualan ini eh. Biasa ada juga pelajar yang saya dengar daripada Emirat, tapi saya tak dengar sangat bunyi dia. Tapi bila tengok kepada perbualan ini baru nampak sebenarnya bukan Allah yukhalik saja, tapi Allah yukhalij. Inzin okey. Bas bishart. Inzin okey. Inzin. Enzin okey. Enzin dengan okey ni sama maksud dia, iaitu okey. Enzin. Dia lajah amiah dia lah. Lajah amiah Emiratiah ni. Enzin ataupun okey. Sama lah maksudnya. Okey lah dia kata. Bas bisyarat. Tetapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Ta'zimini ala al-asya ba'din. Ta'zimini ala al-asya ba'din. Ta'zimini kau kena belanja aku. Alal asyak. Asyak ni makan malam. Jangan sebut baris bawah pula. Nanti jadi bunyi asyak. Ta'zimini alal asyak. Belanja aku makan malam ba'din. Selepas itu. Selepas kita beli kasut. Kalau kita boleh ulang ayat ni, seronok juga eh. Ta'zimini alal asyak ba'din.
من عيوني حبيبتي سارة. من عيوني, kalau ikutkan daripada kita punya bahasa baku, daripada mata saya. Tapi bukan itu maksudnya. Min uyuni, trust me, percayalah aku. InsyaAllah aku boleh buat. Apa yang boleh buat? Belanja kau makan selepas beli kasut nanti. Habibati Sarah, wahai kekasihku, wahai kawan baikku lah, rakan karibku. Tapi kalau kita dapat lihat daripada sebutannya, dia tak sebut ya habibati ya, tapi habibti, habibti. Kalau ikutkan min uyuni habibti Sarah. Ini yang kita boleh belajar jugalah cara menyebut eh. Instead of habibati, dia tukar sebutannya kepada habibti Sarah. تسلم عيونك يا قلبي. تسلم. تسلم ni biasa juga saya dengar orang orang gunakan, bukannya daripada Imarat saja, daripada Palestin pun ada, daripada Oman pun saya biasa dengar orang gunakan perkataan tislam uyunak. Sepatutnya tislam uyunak, tapi digunakan saya sebut tadi kan, yukhalij jadi yukhalij, kaf tu jadi jim, uyunak jadi uyunaj, ya qalbi jadi ya galbi, qaf bunyi ga jadi tislam uyunaj ya galbi, ya galbi wahai jantung hatiku ataupun wahai rakan karibku. Tadi digunakan habibti, kawan dia balas balik ya qalbi. Jadi saya rasa setakat itu dahulu video pendek hari ini. Dapat kita belajar beberapa cara menyebut dan juga perkataan daripada lahjah Imaratiah ataupun dialek UAE. Berjumpa lagi dalam video akan datang. Jadi bagi mereka yang belum subscribe lagi, bolehlah buat demikian. Boleh like, share dan komen video ini. Dan boleh cadangkan kalau saya boleh hasilkan video-video yang lain, boleh berkongsi video dengan anda yang lebih baik, yang lebih mempunyai informasi yang berguna lah buat pencinta bahasa Arab. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.